What a tiring day, man. Ria, Ria! Huh? More break, more break! Oh, yeah. Later. Mama, kau ni. Sekarang baru kau sampai. Kau ni. Aku bagi kau bila? Mama, kalau ada orang lepas macam mana? Anjing untuk bro. Sorry lah. You. Mama. Hey, you don't know what like that. Lawa je. Aku pergi dulu. Boy! Budak ni kau tak lupa. Beratnya. Alamak, you stupid. Are you? Your hand pain. You still want to sleep. Heavy, are you? Alamak. Kuningan. Ay. Ay. Aku tak ada gerak siap. Ay. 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 Wow! Ah!